Okey, hari ini kita akan sambung belajar topik uh, pengatacaraan Java. Jadi saya semak dulu setakat mana kita buat hari itu. Uh, Okey, hari itu kita ada buat set A sampai jujukan huruf AB. Okey, kita selesaikan yang set A dulu. Saya, saya share screen. Okey, mula-mula sekali kita buka kita punya browser dan kita type dia punya alamat www.ppcom.com.my Okey, kita buka dulu website pertandingan Okey, selepas tu kita pergi ke menu latihan Kita tunggu sekejap, dia tengah loading Okey, sambil-sambil sambil-sambil saya buat dekat sini. pelajar dekat sana buat sama eh. Ah, pelajar-pelajar dan cikgu-cikgu dekat sana boleh buat sama-sama dengan saya. Okey, kita buka website pertandingan dulu. Eh, kenapa slow ni? Okey, siap saya cuba reload. Saya punya tab okey dah keluar dah. Okey, dan dia ada menu latihan. Okey, kita klik pada menu latihan. Okey, dan pada menu latihan ni, dia ada set soalan pertandingan tahun lepas. Okey, cuba tengok dekat kotak contoh soalan pertandingan. Okey, dan dia ada set uh, A, B dan juga C. Okey, kita uh, cuba selesaikan uh, latihan set A terlebih dahulu. Ini set B set A Okey kita buka set A Okey pada uh, Banker siri yang sebelumnya kita dah buat sampai kita dah buat sampai Jujukan huruf DG1 eh kita dah buat sampai sini Okey jadi hari ni kita akan sambung soalan yang terakhir dalam set A iaitu soalan tentang jujukan nombor 2A. Okey, kita cuba buka dulu soalan. Okey, a mula kita baca dulu soalan. Berikut merupakan aa, senarai jujukan nombor. Okey, bermula dengan negatif 1, kemudian 2, negatif 3, 4, negatif 5, 6 dan seterusnya. Diberi satu integer n anda dikehendaki mengira hasil tambah N. Nombor pertama dalam jujukan. Jadi diberi satu integer N. Kita dikehendaki mengira hasil tambah N nombor pertama. Okey, katakanlah diberi integer 3. Jadi kita dikehendaki mengira mengira apa? Mengira hasil tambah mengira hasil tambah tiga nombor pertama dalam jujukan. Okey. Jadi tiga nombor pertama dalam jujukan ialah yang ini. Negatif satu, dua, negatif tiga. Jadi hasil tambah nombor ini ialah negatif satu tambah dua tambah negatif tiga. Kita akan dapat negatif 2. Ha, contoh. Eh. Hasil tambah 3 nombor yang pertama adalah negatif 1 tambah dengan 2 tambah dengan negatif 3. Okey, yang tu kalau n tu nilainya 3. Jika n nilainya 4, okey, anda dikendaki mengira hasil tambah 4 nombor pertama. Jadi kalau kita nak kira hasil tambah 4 nombor pertama, jadi kita ambil negatif 1 tambah 2 tambah negatif 3 tambah 4. Jadi kita akan dapat sama dengan <coughs> sama dengan 2. Okey. Jadi uh, nilai n ni uh, adalah input eh Di, adalah input jadi kita minta kita diminta cari hasil tambah. Okey soalan ini uh, agak mudah eh. soalan ini agak mudah dan cara paling mudah kita selesaikan adalah dengan menggunakan loop eh dengan menggunakan loop. Okey, jadi <coughs> uh, apa yang kita kena buat? Kita cuba senaraikan jujukan ini terlebih dahulu. Cuba kita print out eh, cuba kita paparkan nombor yang berjujukan seperti ini. Jadi kita cuba buka uh, kita punya kita punya Java, okey. Jadi kita pilih Java. Mula-mula kita uh, buat variable apa? Kita buat a uh, scanner. Scanner contohnya scanner in set kepada a uh, sekejap ya. Eh. scanner.in set kepada new scanner new scanner system.in ok semicolon selepas kita create object scanner kita declare variable pula eh? jadi katakanlah saya nak gunakan variable i i t i sebagai contoh dan saya nak cuba Baca Okay Scanner ni kita guna untuk baca input Katakanlah kita tak payah baca input dulu Katakanlah yang kita abaikan dulu Yang ini Kita just buat inti Kemudian kita buat follow Contohnya for i Okay Nombor ini dia start dengan Satu Ataupun negatif satu Okey, mula-mula kita cuba paparkan 1 hingga 5 dulu tanpa kita hiraukan negatif. Kita buat kita buat perlahan-lahan eh. Mula-mula kita cuba paparkan nombor start daripada 1. Okey. 1 2 3 4 5 6 7. Tanpa kita hiraukan simbol negatif. So kita buat 4i set kepada 1 i katakanlah kita buat 1 hingga katakanlah kita buat sehingga 20 eh katakanlah kita buat hingga 20 i kurang atau sama dengan 20 dan kita buat i plus plus dan kita cuba paparkan dia system dot out dot print okey kita print i kita tambah dengan space bar Okey, cuba kita paparkan 1 hingga 20 terlebih dahulu dapat atau tak dan kita run kita punya kod oh tak boleh semicolon tertinggal kita run sekali lagi ok dapat eh? kita dah berjaya paparkan nombor 1 hingga 20 ok sekarang dah berjaya eh? Ha. dan kita boleh ubah katakanlah kita buat 1 hingga 15 teraya 1 hingga 15 dan kita run. Okey, jadi kita dapat paparkan nombor 1 hingga 1 hingga 15. Okey, sekarang ni cuba perhatikan nombor ini. Kita ada nombor positif, kita ada nombor negatif, eh kita ada positif, kita ada nombor negatif. Yang mana kalau kita perhatikan betul-betul coraknya dia selang-seli dia selang seli antara nombor negatif dengan nombor positif. Selepas negatif positif, lepas positif negatif, lepas uh, negatif positif. Uh, ha, dia selang seli. Jadi kalau kita uh, perasan satu lagi, semua nombor ganjil adalah negatif dan semua nombor genap adalah positif. Cuba tengok. Kalau kita ada 2, 4, 6, 8, 10, semuanya positif. Kalau uh, nombor ganjil, contohnya negatif 3, 5, 1, 7, 9, Semuanya akan jadi negatif. Ha, jadi kita boleh gunakan apa? Kita boleh gunakan if else. Eh, contohnya kita buat satu lagi variable. Katakanlah variable kita adalah j. Okey, yang mana kita nak set? Eh, kita nak set ha, j itu sama ada positif atau negatif. Jadi saya buat for. Kemudian saya masukkan curly bracket eh saya masukkan curly bracket untuk saya saya masukkan beberapa apa untuk saya masukkan beberapa statement dalam for loop jadi dalam uh, for loop curly bracket ni kita gunakan untuk tandakan block eh untuk tandakan block jadi kalau kita nak uh, gabungkan beberapa statement dalam block yang sama kita kena kita kena ada buka curly bracket eh dengan tutup curly bracket kalau hanya ada satu statement tak ada masalah eh tapi kalau ada banyak statement kena buat curly bracket. Okey, uh, sekarang ni j ni akan jadi sama ada positif atau negatif. Jadi kita boleh buat if else dalam dia. Contohnya kita buat if j okey. Jadi kalau kita perasan uh, dia punya corak dia nombor genap akan jadi negatif eh. Nombor genap akan jadi negatif. Jadi kita buat if j modulo 2 sama dengan 1. Jadi modulus ni kita gunakan untuk tentukan sama ada dia nombor tu adalah genap atau ganjil. Jadi aa, uh, kalau nombor tu bahagi 2 dan remainder dia adalah 1 maka dia adalah nombor ganjil. Okey, dia adalah nombor ganjil kalau remainder dia 1. Aa, uh, sebab dia tak melibatkan uh, dia hanya melibatkan integer positif eh. Kalau integer positif contohnya 1 3 5 bila kita bahagi dengan 2 remainder dia akan jadi 1. Kalau integer negatif kita bahaginya 2 remainder dia akan jadi akan jadi negatif 1. Tapi kita boleh abaikan yang bahagian negatif kerana Jujukan nombor tu kita kita boleh anggap dia start dengan 1. Jadi kita abaikan yang negatif sebab dia akan bermula dengan 1 eh. Ha jadi kita buat jika j modulus 2 bakinya adalah sama eh? Jika J minus 2 sama dengan 1 Jika J bahagi 2 bakinya sama dengan 1 Apa yang kita buat Kita akan jadikan dia negatif So J akan jadi negatif I eh? J akan jadi negatif I Jika tidak else Jika tidak J akan jadi positif I So kita buat J sama dengan I Okey, dekat sini apa yang kita buat? kita akan ambil negatif i so kalau i dia ah, silapnya ah, sorry sorry sini sepatutnya bukan j sini sepatutnya i eh if i modulus 2 eh, silap eh saya minta maaf saya silap dekat sini jika i modulus 2 sama dengan 1 maka negatif i akan kita masukkan ke dalam j dan jika tidak kita akan masukkan positif i kalau tidak, kita akan masukkan positif I ke dalam J. Kemudian kita akan print. Kita akan print nilai bagi J. Kalau nak print dua-dua pun boleh. Ya? Kalau nak print dua-dua, I dengan J pun boleh. Ha, tapi kita, sebab tadi kan kita dah print I. Dia akan jadi 1 hingga 15. Okey, sekarang kita print J pula. Tengok apa dia akan jadi. Oh, semicolon. Di mana pula ni? Oh, kat sini semicolon. Semicolon, semicolon. Sorry, ya, saya saya biasa guna python python tak payah letak semicolon ni uh, sebab python dia letak noktah bertindih jadi dia boleh skip semicolon okey sekarang nampak saya punya jujukan nombor tadi daripada 1 hingga 15 sekarang dah bertukar semua nombor yang ganjil akan jadi negatif semua nombor yang genap akan jadi akan jadi positif. So kita dah dapat dia punya pattern eh. Kita dah dapat dia punya pattern dengan hanya kita masukkan dengan hanya kita masukkan if else. Okey, boleh faham setakat ni? Ada apa-apa soalan tak? Tak ada boleh faham. Boleh faham eh, mudah saja. Okey, jadi sekarang kita buat 1 hingga 15 eh. Kita buat 1 hingga 15. Tapi uh, kita sebenarnya nak paparkan satu hingga N. Contohnya kalau sini lima, dia akan paparkan sampai negatif lima sahaja. Kalau test case satu, dua puluh lapan, dia tak nak buat lima belas. Dia kena paparkan sampai dua puluh lapan. Okey, kalau cuba tengok test case dua, tujuh puluh sembilan, kita nak dia sambung sampailah negatif tujuh puluh sembilan. Okey, jadi yang hujung ni kita tak nak dia buat sampai lima belas kita nak dia buat sampai sampai n. So kita kena terima n tu sebagai sebagai input dan syarat dekat sini pun kita ubah i less than or equal to n. Ha, tadi kita dah buat sampai 15 ah. Sekarang kita nak ubah dia menjadi menjadi n. So kita n tu kita ambil dia sebagai input. Jadi kita kena gunakan scanner, scanner i in Okey saya takut awak confuse jadi saya buat INP eh? sebab saya takut awak confuse antara yang ni dengan yang ni. Jadi saya tukar scanner INP new scanner system.in. Okey kemudian kita baca dulu input eh. Jadi kita baca input ah uh, input okey eh input pula. Apa ni? N. Ah uh, sorry. N set kepada input.next integer. Okay, input.next integer. Kemudian kita buat semicolon. Okay, jadi dekat sini kita akan baca uh, nilai bagi n. Kemudian kita akan buat satu array. Eh, sorry. Kita buat array pula. Kita buat satu uh, sequence. And kita buat satu sequence daripada satu. Daripada satu sampailah. Sampailah n. Jadi kita run. Tengok apa yang berlaku. Eh, apa benda pula ni? Oh, saya guna N tapi saya tak declare N. Jadi kita ada IGN. Oh, macam sakit jantung pula ni IGN. Okey, kita kita run sekali lagi kebetulan eh IGN. Okey, lepas kita run, ha, cuba tengok eh. Jadi kalau input dia 5, dia akan paparkan 1 hingga 1 hingga 5. Jadi kalau input dia 28, dia akan paparkan 1 hingga 28. Kalau input dia 79, dia akan paparkan 1 hingga 1 hingga 79. Kalau kita buat 242, dia akan paparkan 1 hingga 242. Okey. Dah berjaya kita paparkan semua nombor yang ada dalam uh, dalam jujukan tersebut eh dalam jujukan tersebut. Jadi apa yang kita nak buat sekarang? Kita nak tambah setiap nombor yang ada dalam jujukan. Ha, jadi yang ni senang sahaja. Kita buat satu lagi variable sebagai hasil tambah. So kita bagi nama jumlah contohnya. Okey, jadi jumlah a uh, kita mula-mula sekali dekat luar loop ni kita kena set dulu jumlah set kepada 0. Okey, sebab mula-mula dia tak ada apa-apa nilai, kita set jumlah kepada 0. Kemudian apa yang kita buat dekat sini, sistem out.println j ni kita gantikan dia dengan kita gantikan dia dengan jumlah set kepada jumlah plus jumlah plus j. Okey, ha, jadi kalau j itu negatif, i dia akan tambah dengan nombor negatif. Kalau j itu adalah positif i, dia akan tambah dengan nombor positif. Bergantung kepada i itu negatif atau positif. Jadi selepas kita jumlahkan dia, akhir sekali kita nak paparkan nilai jumlah. Jadi nilai jumlah tu kita kena paparkan dekat uh, luar for loop eh. Kalau kita paparkan dekat dalam for loop nanti dia akan dia akan paparkan jumlah banyak kali. So kita nak paparkan jumlah sekali saja kita letak dekat luar for so kita buat kat bawah ni system out print jumlah. Okay, Dah settle kita run kita punya code dan kita akan dapati dia akan lepas untuk semua test case. Okay, ah yang ini merupakan ah untuk soalan terakhir dalam set A, paling mudah kita gunakan for loop eh. Kita gunakan for loop untuk kita senaraikan semua nombor dalam julukan. Okey, ah uh, setakat ni ada apa-apa soalan nak tanya? Ada? Okey, kalau tak ada apa-apa soalan nak tanya, saya terus submit eh solution ni dan kita akan beralih ke soalan set B seterusnya. Okey, kita tutup yang ni kita tengok soalan ppcom set B. Okey, untuk set B hari tu kita dah buat soalan pertama dengan soalan yang ketiga. Beza usia shilling. Eh, sekejap. Ah, sorry kita dah buat soalan pertama dengan soalan yang keempat hari tu eh. Soalan pertama dengan soalan yang keempat. Okey, cuba kita uh, buat soalan seterusnya iaitu soalan nombor 2 dan nombor 3. Okey, soalan nombor 2 ialah titik tengah. Okey, kita buka dulu soalan. Okey, soalan titik tengah. Jadi kita baca soalan dia. Ah uh, yang ni formula ni kita dah jumpa masa sekolah eh. sekolah tingkatan tingkatan satu tingkatan dua macam tu lah. Eh. Yang ni sebenarnya set B ni soalan untuk pelajar sekolah menengah. Okey, kalau pelajar sekolah rendah dah belajar tentang garis lurus tak ada masalah. Boleh jawab soalan ni. Okey, dia ada dua titik A dengan B, titik tengah atau dikenali sebagai titik M. Nak cari dia ialah kita ambil xa campur dengan sb dan kita bahagi dengan 2 dan satu lagi untuk koordinat y kita ambil ya campur dengan yb dan kita bahagi dengan 2 okey yang ni uh, formula untuk titik tengah uh, okey jadi kalau tak ingat formula nak guna google pun tak ada masalah sebab dalam pertandingan google adalah dibenarkan Okey, titik tengah untuk satu segmen garis merupakan satu titik yang bagi segmen garis tersebut kepada dua bahagian yang sama. Dia bahagi sama banyak. Eh. Yang ni sama panjang dengan yang sini. Okey, kemudian dia kata titik tengah M untuk segmen AB di mana A sama dengan SA, YA dan B sama, sama dengan SB, adalah M, S, M, Y, M di mana SM adalah bersamaan dengan SM adalah bersama dengan SA tambah SB bahagi dengan 2 dan YM adalah sama dengan YA tambah YB bahagi dengan 2. Okey, diberi koordinat titik A dan titik M. Okey, sekarang ni cuba baca soalan betul-betul. Ha, kebanyakan pelajar dia tak dapat jawab soalan B ni kerana dia salah baca. Okey, diberi diberi koordinat titik A dan M. Dia bagi A dengan M. Dia bukan bagi A dengan B eh. Ya. Dia bagi A dengan M, di mana M adalah titik tengah. Anda dikandaki mencari koordinat titik B. Okey, dia bagi A dengan M, dia suruh cari B ni berapa. Tu maksud soalan. Ah, pelajar, ah, kebanyakan pelajar tak dapat jawab soalan ni kerana dia salah baca. Dia ingat diberi A dengan B. Diberi A dengan B, dia suruh cari M. Tak. Dia bukan suruh cari M. M ni diberi. Eh? M ni diberi. Dia suruh cari terus cari apakah titik B. Ha. Jadi kalau kita nak tahu titik B, kita tahu kita tahu sini ke sini ialah sama dengan sini ke sini. Betul tak? Jadi jarak antara AM adalah sama dengan jarak dengan MB. Kenapa jarak AM sama dengan jarak MB? Jarak AM dengan MB adalah sama kerana M ni dia membahagi membahagi segmen garis ini kepada dua bahagian yang sama panjang. Jadi jarak dari A ke M adalah sama dengan jarak daripada M ke B. Ha, jadi diberi titik A dan titik M okey jadi kalau kita nak cari titik B kita kena extend dia punya jarak ataupun kita boleh ubah dia punya formula contohnya macam ni jadi kita tahu Okey, kita tahu M adalah sama dengan XA plus XB bahagi dengan 2 dan YA plus YB bahagi dengan 2. Yang ni M. Okey, dan kita alihkan, kita alihkan A ke sebelah kiri. A adalah yang ini. Sebab diberi M dengan A. Eh? Diberi M dengan A. So, kita kena alihkan. Kita kena alihkan A itu ke sebelah kiri. Eh, sekejap eh. Saya. Susah ni saya nak conteng. Sekejap saya ambil. Saya ambil sini pintu sekejap. Okey, saya ambil sini pintu. Saya. Saya ambil gambar dia. Okey, saya copy. Saya pergi dekat pin. Okey. Ah uh, untuk dapat ni kena kira-kira sikit atas kertas eh dalam pertandingan dalam pertandingan pelajar a di, uh, dibenarkan untuk bawa kertas sendiri untuk buat kira-kira untuk dapatkan formula, algoritma, pseudocode dan sebagainya lah untuk bantu kita hasilkan program. Okey, uh, sekejap. Okey, uh, yang ni kita tahu kita buat kita ambil A dengan M je dulu. Katakanlah kita ambil kita tahu M A kita tahu ni A tambah B bahagi 2 adalah sama dengan M. Eh, maknanya kita ambil di uh, koordinat A tambah dengan koordinat B kita bahagi dua kita akan dapat koordinat bagi koordinat bagi m okey yang ni saya saya simplify kan dia okey diberi a dengan m kita nak cari b eh kita nak cari kita nak cari b jadi bila kita nak cari b b mesti tinggal di sebelah kiri yang lain selain pada b kita letak sebelah kanan yang ni cuma algebra biasa sahaja. Dua pindah ke kanan, dia akan jadi darab. Jadi A plus B akan jadi dua darab M. Okey. Dan nak pindah B ke sebelah kiri, tambah akan jadi tolak. So A adalah sama dengan dua darab M. Tolak dengan tolak dengan B. Okey. Jadi kita dapat formula untuk cari Eh, silap. Kita nak cari B kan Sorry sorry Nak cari B Kita kena pindahkan A Okay So B kena stay Sebab kita nak cari B B kena stay A pindah ke sebelah A akan jadi tolak So 2 kali M Tolak A Okay Jadi kita Kita dapat satu formula Untuk cari Koordinat bagi B eh, Koordinat bagi B adalah 2 kali Koordinat titik tengah Tolak dengan koordinat A Okey. Jadi daripada formula ni, daripada formula ni kita hasilkan uh, coding dalam dalam Java. Okey, jadi kita buat Eh, okay. dah ada jawapan. Okey. Jadi aa, ni coding dia sebenarnya. Bila saya jawab pun saya dah tak ingat. Okey, jadi kita ada 4 titik, eh 4 titik yang diberi sebagai input dan 2 titik yang kita nak cari sebagai output. Jadi kita declare ke semua 6 titik tadi. Yang ni untuk in, yang ni input eh. Yang dua lagi ni untuk untuk output. Jadi kita kita declare ke 6 6 eh. 4 campur 2 akan jadi 6. Lepas tu kita baca input untuk titik A, kita baca input untuk titik B. Okey, a uh, dan bila kita baca input kita gunakan scanner, kita baca input pastikan a uh, kita gunakan float sebab koordinat dia mungkin ada perpuluhan. Uh, jadi contohnya dekat sini ah uh, ha uh, ni contohnya cuba tengok koordinat yang dia bagi tu mungkin ada perpuluhan. Jadi sampel input dia ada perpuluhan dekat sini. Ada ni sampel input yang dia gunakan integer. Yang ni gunakan integer. Yang ni dia gunakan float. Eh? Dia gunakan float atau double. Jadi kita kena baca. Kita kena baca dia punya koordinat ni. Sebagai float atau. Atau sebagai double. Eh? Kerana aa, mungkin dia akan bagi integer sebagai input. Dan mungkin juga dia bagi bukan integer sebagai input. Jadi nak selamat kita baca ke empat empat ni sebagai float. Eh. Kita baca ke empat empat ni sebagai float. Okey sekarang untuk cari titik tengah. Untuk cari titik tengah. Uh, sorry untuk cari titik B. Okey untuk cari titik B kita gunakan formula yang ni. Jadi kita mula cari koordinat X kemudian kita cari koordinat Y. So koordinat X bagi B adalah sama dengan 2 darab koordinat X bagi titik tengah Kita tolak dengan A Tolak dengan koordinat X bagi A Yang ni kita dapat untuk koordinat X Yang bawah ni kita cari untuk koordinat Y Koordinat Y untuk titik B Adalah sama dengan 2 darab koordinat Y bagi titik tengah Dan kita tolak dengan koordinat y bagi titik bagi titik a. Okey, jadi kita dah cari kedua-dua koordinat x dengan y. Okey, <coughs> kemudian kita gunakan decimal format. Decimal format ni gunanya untuk kita buang untuk kita buang apa? Untuk kita buang trailing zero eh. Yang ni untuk buang trailing zero. Okey, dan bila kita print, kita boleh print macam ni lah. Kita print dua titik. Yang pertama kita print sorry, kita print dua titik pula Kita print koordinat x bagi b dan kita print koordinat y bagi b. Okey, dan kita guna plus. Kita guna plus dan kita jarakkan dia antara satu nombor dengan nombor yang lain. Jarakkan dia dengan space bar. Okey, uh, boleh faham kelas cara nak buat dia punya coding dia? Faham je. Okey, senang saja eh, ya ni. Dia cuma daripada formula yang asal A tambah B bahagi 2 akan jadi M. Jadi kita nak cari B yang lain semua kita pindahkan ke kanan. Eh. Pindah ke kanan. Jadi kita akan dapat formula yang baru. Titik uh, apa? Okay. Ya? B adalah sama dengan 2 kali M tolak dengan A. Dan daripada sini kita bina kita bina formula untuk cari koordinat x dan koordinat y bagi titik B. Okey, kemudian kita run, dia akan lepas semua test case. Okey. Dia lepas semua test case, kita boleh submit lah. Okey, kita tengok soalan yang lain. Okey, soalan beza usia shilling 2. Okey, sekejap eh, saya nak tulis. Okey, beza usia shilling 2. Sekejap, beza Kalau tak tulis nanti saya lupa dah buat soalan ni. Usia shilling 2. Okey, dah. Jadi beza usia cilin dua, cuba kita baca soalan dia. Okey, yang ni merupakan variasi bagi soalan set A. Soalan set A dia bagi dua cilin. Dia bagi dua cilin dan dia suruh kita cari beza cilin-cilin tersebut. Tapi kali ni untuk set B, dia bagi variasi tiga keping cilin. Eh. Dia bagi variasi tiga keping cilin. Okey, dia beri tahun ketiga-tiga cilin tersebut dihasilkan. Anda dikendaki mengira beza usia maksimum bagi shilling tersebut. Okey, jadi a uh, kita nak cari beza maksimum, eh, beza maksimum. Jadi untuk cari beza maksimum uh, formula dia ialah kita ambil kita ambil uh, kita ambil apa? Kita ambil tahun yang paling besar. Kita ambil tahun yang paling besar, kita tolak dengan tahun yang paling kecil. Okey, nombor yang paling besar tolak dengan nombor yang paling kecil kita akan dapat beza maksimum. Eh, beza maksimum kita dapat daripada tahun yang paling besar tolak dengan tahun yang paling kecil. Jadi uh, trik dia untuk soalan ni kita kena cari uh, daripada ketiga-tiga nombor daripada A, B, C, eh, daripada A, B, C, apakah nombor yang paling besar? Apakah nombor yang paling kecil? Okey kita jumpa nombor yang paling besar, kita jumpa nombor yang paling kecil, kita boleh cari beza beza maksimum. Okey, jadi kita tahu input kita ialah tiga integer. Okey, A B C. Okey, jadi kita cuba dulu baca input dulu eh, baca input dan kita cuba paparkan output. So kita buat macam biasa, kita buat scanner uh, contohnya scanner IMP set kepada new scanner system dot in. Okay, ni yang pertama. Okey, kemudian kita declare variable abc, int a, b, c. Alright. Kemudian kita baca abc dulu. Nah, kita baca uh, apa ni? Baca input. Input. Uh, kita buat a set kepada input dot new eh new ke? Kita lupa lah. Input dot next ah uh, sorry sorry new pula input dot next int next int eh kenapa b integer pula ah uh, sekejap eh? macam nak baca input integer saya dah lupa dah input dot next integer kan Ah ha, betul lah, next int. Okey input dot next int. Okey kita baca a kemudian kita baca b kemudian kita baca c. Okey saya dekat kelas dekat kelas saya saya tak ajar Jawa sebab kelas saya ajar ni pelajar tingkatan 1 tingkatan 2 tingkatan 3 memang tak sentuh langsung Jawa ni. Okey Jawa ni sebenarnya seribu tingkatan 4. Jadi kelas empat ada belajar Java. Okey, kita dah baca di integer, kemudian kita cuba paparkan semula ABC. Kita nak test kita punya input So kita system.out.print Kita paparkan A. Kemudian kita paparkan B. Kemudian kita paparkan C. Okey. Jadi dah siap. Apa yang kita buat? Kita run. Tengok jadi ke tak? Kita test dulu yang kita baca input dengan paparkan output. Okey jadi eh. Dia baca tiga nombor, dia paparkan balik tiga nombor. Okey jadi. Okey bila dah jadi, apa yang kita buat seterusnya? Kita, uh, eh hashtag pula. Double slash. Apa yang kita buat? Kita akan uh, cari nombor yang paling kecil dan nombor yang paling besar. Jadi macam mana channel nombor yang paling kecil? Ha, cara paling mudah kita gunakan if else. Jadi kita buat, ok. Bagi masa bila nombor yang paling kecil tu adalah A. Ok, masa bila nombor yang paling kecil tu adalah A. Ha, jadi kita buat syarat dia, if A less than or equal to B, N. Eh, dia kena penuhi kedua-dua syarat. Ha, sorry, N dalam Java bukan macam ni. N dalam Java ialah N%, N%. Ha, tanda dia, N. A less than or equal to B and A less than or equal to C. Okey, jika A lebih kecil daripada B dan A lebih kecil daripada C, maka nombor paling kecil adalah okey, nombor paling kecil adalah adalah nombor saya buat kecil. Nombor paling kecil adalah nombor A. Okey, saya dah guna kecil dekat sini, saya kena declare kecil dekat atas. Jadi saya buat ABC, saya declare kecil. Kemudian saya kena declare besar. Eh. Nombor yang besar, paling besar. Nombor yang paling kecil. Kena declare dua-dua. Okay, kecil adalah A. Else. Else if. Okay. Jadi kita letak syarat untuk B pula. B lebih kecil syaratnya ialah jika B kurang daripada A dan B kurang atau sama dengan C. Okey, maka kecil maka kecil adalah huruf B. Okey, else else kecil adalah huruf kecil adalah huruf C. Okey, yang ni kita baru cari nombor yang paling kecil. Sekarang kita nak kena cari nombor yang paling besar pula. Jadi kita buat satu lagi satu lagi if eh kita buat satu lagi if yang ni kita cari nombor terkecil okey kita buat satu lagi if untuk cari nombor terbesar jadi kita buat lebih kurang sama juga jika a lebih besar atau sama dengan b dan a lebih besar atau sama dengan C maka nombor paling besar adalah nombor A else okey jika B lebih besar atau sama dengan B besar pada atau sama dengan A atau B lebih besar atau sama dengan C maka nombor paling besar adalah nombor B else nombor paling besar adalah nombor C okey sekarang kita dah buat coding untuk cari nombor paling besar dengan nombor paling kecil. Okey, kemudian kita cuba paparkan nombor paling besar dengan nombor paling kecil dapat tak? Print pula. System dot system dot dot out dot print. Okey, cuba kita paparkan kecil besar. Okey, dah dapat kita akan run tengok jadi ke tak dia paparkan dua nombor paling kecil dan nombor paling besar eh apa hal ni 29 oh saya tertinggal uh, tanda dan eh? tanda dan tengah-tengah n b lebih besar pada i N, b lebih besar pada c okey run sekali lagi okey sekarang cuba tengok tiga nombor ni paling kecil ialah 39 paling besar ialah 21 eh Paling kecil ialah 1939, paling besar ialah 2021. Cuba tengok yang ni. Test case 1, nombor paling kecil ialah 1942. Nombor paling besar ialah 2021. Okey, kemudian kita tengok test case 2. Nombor paling besar ialah, nombor paling kecil ialah 1000. Nombor paling besar ialah 2979. Okey, tengok satu lagi test case. Nak pastikan tengok. Test case 3, Nombor paling kecil ialah 1001. Nombor paling besar ialah 2981. Okey, dah. Kita dah dapat nombor paling besar dan nombor paling kecil. Dan soalan dia minta kita cari beza maksimum. Jadi beza maksimum, ini yani kita double slash. Eh. Jadi beza maksimum adalah nombor yang paling besar ditolak dengan nombor yang paling kecil. So kita buat sistem dah, dah print besar tolak kecil. Okey, settle. Okey, jadi kita akan dapat jawapan dia. Okey, dan dia akan betul untuk semua test case. Okey, macam mana? Boleh faham setakat ni? Boleh. Untuk soalan uh, apa tadi nama dia? Sekejap. Saya tak ingat dah nama dia. Untuk soalan Beza usia syirin dua ha. Okay dapat lah ya? yang ni senang sahaja Okay dan kita cuba buat satu lagi soalan Masih ada masa lagi Sebelum awak masuk dalam tuition eh. Okay ada pelajar dia ada tuition pukul 9 eh. Jadi kita kena berhenti sebelum pukul 9 Okey, beza usia shilling sudah siap. Kita cuba tengok soalan yang lain. Okey, soalan jujukan huruf AG kita dah buat. Ha, sekarang kita cuba buat jujukan nombor 2B. Okey, sekejap. Eh. Saya kena tanda. Jujukan nombor 2B. Okey, jujukan nombor 2B. Dan kita buka soalan dia. Eh, ha, cuba baca soalan dia. Okey, Berikut merupakan senarai jujukan nombor Negatif satu Eh macam sama je soalan tadi Oh tak Soalan yang ni beza sikit Berikut merupakan senarai jujukan nombor Negatif satu, dua, negatif tiga, empat, negatif lima, enam Okey Diberi hasil tambah N nombor pertama Dalam jujukan nombor tersebut Anda dikendaki mencari nilai N Jadi terbalik Soalan variasi 2A Dia suruh cari hasil tambah nombor Tapi untuk soalan jujukan nombor 2B telah diberi telah diberi hasil tambah dia beri hasil tambah dia suruh cari berapa banyak akan nombor yang terlibat ha, so yang ni dia dia terbalik sikit eh soalan dia terbalik berbanding a kalau a dibagi n dia bagi n dia suruh cari hasil tambah soalan 2b dia bagi hasil tambah dia bagi hasil tambah dia suruh cari dia suruh cari n okey jadi macam mana buat Okay, senang sahaja. Apa yang kita buat, kita tambah semua nombor ni sampai infinity. Sampai infinity, sampailah, uh, bukan infinity lah. Uh, sampailah hasil tambah dia sama dengan input tadi. Bila hasil tambah sama dengan input, barulah kita akan dapat nilai N. Okay, jadi kita tak boleh gunakan for loop eh, yang ni. Soalan ni tak boleh guna for loop. Kalau soalan yang nombor satu tadi, kita gunakan for loop dengan three expression. Ingat tak? kita ada macam ni kita ada for i set kepada 1 kita buat i less than or equal to n kemudian kita buat i plus plus yang ni kita panggil for loop dengan three expression dan dalam three expression ni kita ada guna i i ni adalah counter okey i ni adalah counter jadi kelebihan for loop kita gunakan counter sebagai uh, nak tentukan dia akan buat iteration berapa banyak eh berapa kali dia buat iteration eh kita gunakan counter jadi kalau kita nak buat 5 iteration dia akan set dekat sini counter dia akan makin bertambah bertambah tambah start dengan 1 kemudian 2 kemudian 3 kemudian 4 kemudian 5 bila i itu sama dengan 5 dia akan stop kalau kita nak buat 5 kali iteration jadi kelebihan for loop ni eh dalam java dalam for loop ni kita ada counter tetapi untuk soalan 2B kita tak boleh guna counter. Kenapa tak boleh guna counter? Sebab kita tak tahu dia akan ulang banyak mana. Kita tak tahu dia ulang banyak mana. Tapi yang pastinya dia akan stop bila hasil tambah yang kita dapat sama dengan sama dengan input eh bila hasil tambah sama dengan input barulah kita stop. So untuk soalan 2B kita kena gunakan while loop eh kita kena gunakan while loop jadi uh, caranya lebih kurang uh, variasi 2A Cumanya kita tukar uh, input jadi output, output jadi input Yang tu satu kita terbalikkan Yang kedua kita kena tukar Daripada yang A kita guna follow Yang 2B mesti kena guna while Pasal kita tak tahu Kita tak tahu dia akan iteration dia berapa kali Okay, for loop tu sesuai kita guna kalau kita tahu bilangan iteration tu berapa kali sesuai guna for loop. Tapi sekarang kita tak tahu iteration berapa kali nak tak nak kena guna while loop. So kita ada satu input eh kita kita buat uh, scanner input set kepada new scanner. Okay, system System in, Okey kemudian kita uh, declare variable lebih kurang kita input kita adalah jumlah dan kita nak cari n okey dan kita okey kita biarkan dulu kalau ada variable lain baru kita tambah kemudian jadi kita baca input dulu uh, jumlah okey inputnya jumlah so kita buat jumlah set kepada Uh, apa tadi? Input. Set kepada input dot next int. Okay. Jadi dah siap. Okay. Kemudian kita cuba paparkan dulu output. Eh, kita cuba paparkan uh, input tadi. Tengok dapat tak dia baca. Eh, kita buat print. Eh, bukan print. Uh, kita buat sistem. system. System dot dot out dot print. Okey. Kita cuba dulu baca input eh? dan kita run tengok dapat tak dia baca. Kalau dapat dia baca, kita buat seterusnya. Okey, baca input dulu. Okey, berjaya. Baca negatif 3, paparkan negatif 3. Baca 14, paparkan 14. Baca negatif 40, paparkan negatif 40. Okey, berjaya. Tak ada masalah. So, yang ni kita boleh uh, skip. Kita boleh teruskan dengan yang lain. Okey, kita dapat jumlah. Kemudian kita buat while loop. Okay, kita buat while loop Okay, dan Bila mana kita berhenti ha. Jadi, kita dapat jumlah ha. Sekejap eh Yang ni merupakan jumlah daripada input eh Ataupun kita boleh ubah ha. Kita boleh ubah dia ha. Jumlah ha. Sekejap eh Saya guna variable lain eh Saya guna variable lain Uh, selain pada jumlah okey boleh uh, kita uh, ubah dia kepada jumlah input eh kita kita ubah dia nama jumlah input kita ada dua jumlah sebenarnya satu jumlah input satu jumlah yang kita dapat dan kita nak compare jumlah pada input sama tak dengan jumlah yang kita dapat kalau sama kita akan stop so kita buat jumlah input set kepada input.nextint kemudian kita buat satu lagi variable kita namakan dia sebagai jumlah uh, yang kita kira eh jumlah semasa eh? jumlah semasa jadi satu jumlah yang input bagi satu jumlah yang kita cari jumlah yang kita cari itu kita boleh uh, buat sebagai jumlah semasa jadi kita buat jumlah semasa kita set dia kepada 0 okey jumlah semasa kita set dulu kepada 0 jadi jumlah semasa ialah jumlah yang kita cari jadi ialah jumlah yang jumlah yang dia bagi semasa input So kita akan buat loop, okay, dan kita akan uh, berhenti, okay. Kita akan buat loop yang infinite, infinite loop, selagi mana input jumlah input tidak sama dengan jumlah semasa. So kita buat while jumlah input tidak sama dengan jumlah semasa, okay. Jadi kalau tak sama dia akan masuk dalam loop, dan kalau dia sama dia akan dia akan keluar eh dia akan hentikan while loop. So kita kalau tak sama apa yang kita buat? Okey, mula-mula sekali kita tahu kita nak start a uh, i itu dengan 1. Jadi uh, kita gunakan a uh, counter eh kita gunakan counter untuk kita uh, dapatkan nilai semasa i dengan j. So kita buat a uh, dekat sini kita buat kita buat i tu set start dengan satu eh. Jadi kita buat i start dengan satu. Okey, jadi kita kena declare dulu dua-dua i dengan j. Okey, macam tadi juga kita guna i dengan j. Okey. Dan kita buat okey, i start dengan satu. Okey, lepas i start dengan satu, kita cuba uh, kita cuba uh, kita buat if as eh kita buat if if i modulus 2 sama dengan 1 maka kita akan buat j set kepada negatif 1 kemudian kita buat else eh silap else j set kepada 1 Okey, yang ni kita tentukan sama ada J tu bernilai positif atau negatif bergantung kepada nilai A. Ya. Eh. Kalau A itu ganjil, dia akan jadi nombor negatif. Kalau A itu genap, dia akan jadi nombor positif. <coughs> Okey, kemudian kita akan kira jumlah semasa. So, kita buat jumlah semasa set kepada jumlah semasa plus dengan plus dengan J. Okey, dan kita akan loop infinite. Eh. Dia tak akan berhenti. Dan dia berhenti masa bila Dia berhenti bila jumlah semasa ni Sama dengan Sama dengan ju, jumlah pada input tadi Bila sama maka dia akan Dia akan berhenti So sampai dekat sini sahaja Kemudian kita print eh Kita print Jadi kalau kita nak print dekat dalam pun boleh Kita cuba print Tengok jumlah semasa dia berapa Start dengan berapa Berakhir dengan berapa So kita cuba print dekat sini System.out.print Okey, jumlah semasa eh, jumlah semasa. Jadi kita kita cuba run. Ah, ha, tengok eh. Hmm. Okey, dapat eh. Jadi kalau kalau negatif 3 dia akan dapat negatif 1 Plus dengan 2 Eh kenapa Negatif 1, negatif 2, negatif 3 Sekejap Oh saya tak buat I++ Sepatutnya kena ada I++ Sebab nilai I tak berubah I set kepada 1 So somewhere dekat sini Saya kena buat I++ So kita kena buat dekat sini I++ sebab uh, saya terlupa nak apa increment dia punya counter I++ baru jumlah ok jadi ini counter dia kita akan buat increment I tu tambah satu ok kemudian kita run sekali lagi tengok kenapa pula ni? Ni dah jadi infinite loop. Hmm sekejap ah, kan. kenapa dia jadi infinite loop? I set kepada 1. Selepas 1 I akan jadi 2, kemudian I akan jadi 3. Oh, ya ini dia print jumlah semasa dia bukan print I. Okey, saya silap. Uh, cuba dia print. Sekejap eh. Cuba dia print I. Eh, betul lah. Saya nak print jumlah semasa dia. Ya. Ja. Paparkan I dulu eh. Tengok apa yang dia dapat. Dua, tiga, empat. Kenapa I tu bermula dengan dua? Sepatutnya I bermula dengan satu. Oh sebab saya print dekat bawah selepas dia increment. Okey, cuba saya print I, saya print dekat atas. Hmm. Saya print dekat atas eh sekejap. System dot out dot out dot print I. Okey, sepatutnya dia print ke atas. Okey, run sekali lagi. Okey. 1, 2, 3, 4, 5. Okey. A ini dah okey. Cuba kita tengok J pula. Kita print J. Okey. Tadi kita print I. I dah okey. Kita cuba print J. Dapat tak negatif 1, 2, negatif 3? Okey. Negatif 1. 1, negatif 1, 1. Kenapa dia tak jadi negatif 1? Oh, bukan J set kepada negatif 1. J set kepada negatif I dekat sini. Patut dia tak jadi. Ya? Yang ni, kalau dia, uh, kalau I modulus 2, okay, berbaki 1, maknanya dia nombor ganjil. Kalau nombor ganjil, J akan jadi negatif I. Kalau tak, J akan jadi positif I. Okey, salah kat situ. Okey. Jadi, uh, dia punya trik dia, kita cuba print satu-satu. Mula tadi, saya test I. Saya test I tadi, saya tengok I okey, tak ada masalah. Kemudian, saya test J. Nak tengok J tu okey ke tak. Jadi, cara paling mudah coding ni, kita buat sikit-sikit. Eh. Kita buat sikit-sikit. Kita test dulu I. Okey, dapat tak I seperti apa yang kita nak? Kemudian kita test J. Tadi J tak keluar. Kenapa J tak keluar? Seperti apa yang saya nak sebab saya buat sini negatif 1. Bawah ni saya buat 1. Bila negatif 1, 1. Dia akan keluar negatif 1, negatif 1, negatif 1, negatif 1, negatif 1, 1 kan. Ha, tapi sepatutnya saya nak buat negatif I dengan I. Okay, ha, jadi sebab tu kita kita kena testing setiap variable yang ada. Okay, jadi saya testing J dapat. Eh? Negatif 1, 1, negatif 3, 4, negatif 5. So J dah dapat. Okey bila dia rapat tak ada masalah kita just uh, kita double slash dekat sini dan kita cuba buat system.out.println a uh, jumlah semasa dekat sini okey kita check eh jumlah semasa cuba tengok dia bertambah tak jumlah semasa ni jadi kita run ya yeah, dia akan bertambah Jumlah semasa start dengan negatif 1 Kemudian 1 Kemudian negatif 2 Lepas tu 2 Lepas negatif 3 Okey jadi bila dah dapat Dekat sini Kita alihkan jumlah semasa ni Keluar daripada loop eh Keluar daripada loop Sebab kita tak nak dia paparkan setiap kali loop Kita nak dia paparkan Kita nak dia paparkan selepas Selepas habis loop eh So kita buat jumlah semasa dekat luar dekat luar kurungan sebab kita nak dia paparkan selepas habis tu. Jadi kita boleh letak double slash dekat sini untuk jadikan sebagai komen. So benda ni kita letak dekat luar while loop. Okay dan kita run. Tada. Eh salah pula. Wrong answer. Kenapa wrong answer? Oh. Dia bukan nak kita paparkan jumlah. Okay. Yang ni merupakan jumlah Dia bukan nak paparkan jumlah Dia nak paparkan apakah nilai n So dia nak paparkan apakah nilai n Nilai n tu adalah Adalah i So kita paparkan i So ni lah jawapan dia Dia bukan suruh kita paparkan jumlah Sebab yang saya paparkan ni 5 5 ni sebenarnya ialah Sorry Yang saya paparkan ialah negatif 3 Negatif 3 ni ialah Jumlah hasil tambah dia bukan nak jumlah hasil tambah. Dia nak apakah nilai N. So, dia nak nilai N. Nilai N ialah I ni dah tadi. Yang kita tambah-tambah ni. Okay. Jadi, kita kita print I. Saya rasa mungkin nilai terlebih satu. Check dulu. Adakah nilai terlebih satu? Aa, saya dah agak dah. Kenapa ni nilai terlebih satu? Okay. Okay. Aa, dia nak lima, saya dapat enam. Dia nak dua puluh lapan, saya paparkan 29. Dia nak 79, saya paparkan 80, terlebih satu. Ha, saya dah agak dah, terlebih satu. Dia, dia terlebih satu ni pasal dekat sini. Pasal dekat sini kita saya buat i++ lepas i++ baru dia keluar daripada loop. So, dekat sini bila kita print, kita kena print i tolak tolak 1. Supaya apa? Supaya i yang terakhir yang dia plus tu dia boleh patah balik ke belakang satu langkah so nilai i adalah uh, so nilai yang kita cari ialah i tolak satu uh, jadi bila kita buat macam tu dia akan betul untuk semua semua test case Okey dan bila kita submit kita akan dapat betul semua cuba submit Okey, okey submit dia akan dapat betul, -betul untuk semua test case. Okey. Uh, boleh faham? Dapat tak coding dia? Boleh. Boleh. Ada apa-apa soalan tak nak tanya? Dia tak semestinya jawapan kena macam ni sebab yang ni cara cara saya berfikir mungkin cara tak sama dengan cara orang lain berfikir. Ha, jadi kalau kita nak buat solution lain pun boleh tak ada masalah. Tak semestinya ikut solution yang ni. Mungkin ada idea yang lain. Macam ni dia... <coughs> ha, macam ni apa yang idea saya ialah saya nak, nak buat satu infinite loop dan dia akan berhenti bila mana input sama dengan jumlah semasa yang saya dapat. Bila sama, dia akan berhenti. Ha, itu idea yang saya dapat. Mungkin idea pelajar tak sama. Jadi... Untuk jawapan untuk soalan ni dia sebenarnya ada banyak jawapan. Okey. Ah uh, cikgu komen tu boleh letak dalam coding. Boleh tak ada masalah Farid. Ah uh, boleh. Komen ni kita letak dalam coding tak ada masalah. Tapi kena ikutlah kalau Java awak kena buat komen yang lah jangan buat komen hashtag pula. Yang hashtag tu komen Python eh. Saya kadang-kadang tertukar. Ah uh, jadi komen ni awak boleh lah. letak je dalam coding ni dan boleh submit dengan komen-komen sekali. Jadi komen tak perlu delete eh komen tak perlu delete. Dan awak boleh submit sekali dengan komen-komen ni. Tak ada masalah. Okey, ada soalan lain nak tanya? Sebelum, uh, okey, soalan lain dia kata, uh, tak ada soalan eh. Okey, kalau tak ada soalan, uh, kita akan uh, berhenti dekat sini. InsyaAllah kita akan sambung uh, minggu depan. Hari yang sama dan masa yang sama untuk soalan yang seterusnya. Okay sama-sama ya. Okay sama-sama. Alright, thank you. Sir. Okay sama-sama.